Hai Assalamualaikum, saya Zul daripada Komponit and DIY Malaysia Hari ini saya bukan nak review peti ais ni Tapi lebih kepada testing Saya nak share dengan tuan-tuan Salah satu testing yang saya akan buat dengan peti ais ni Dan dari segi kefungsian memang berfungsi sebagai peti ais Sama dengan peti ais yang ada dekat dalam rumah kita Tapi hari ini apa yang saya nak share dengan tuan-tuan adalah Dari segi penggunaan tenaga Kita nak tengok penggunaan tenaga oleh peti ais ni Dan penggunaan tenaga ni memang penting untuk kita tentukan Untuk kita test sebab inilah yang akan menentukan Size sistem kuasa solar ataupun power station yang kita nak gunakan dengan peti ais ni Jadi kalau kita nak design solar power system Untuk peti ais yang macam ni Kita kena tahu dulu dia punya penggunaan tenaga Kemudian barulah kita boleh design sistem Dan pada masa yang sama juga Saya akan share sedikit pengenalan lah Pengenalan tentang peti ais ni Macam mana peti ais ni berfungsi Dan lagi satu yang paling penting Macam mana cara Ataupun the best practice untuk gunakan peti ais yang macam ni Sebab peti ais ni dia tak sama macam peti ais yang ada dekat dalam rumah kita Peti ais yang dekat rumah kita dia statik Kita on pelak, dia hidup dan dia sejuk tapi untuk yang ni, cara untuk kita gunakan peti ais ni ada sedikit kelainan dan kelainan tu sebenarnya adalah bertujuan untuk menjimatkan penggunaan tenaga. Tapi tak bermaksud peti ais ni menggunakan tenaga yang tinggi. Tak. Tapi sebab kita kalau benda boleh jimat, kita jimat. Sebab kadang-kadang bila kita pergi camping, kita pun tak tahu apa yang berlaku kat campsite tu. Mungkin kita tak boleh balik pada hari yang sepatutnya kita balik. Jadi kita kena jimatkan penggunaan tenaga. Dan seboleh-bolehnya, tak kisahlah kita nak guna untuk peti ais ke untuk lampu ke untuk apa saja. Kita kena jimatkan penggunaan tenaga. Sebenarnya yang dimaksudkan dengan desain sistem kosong solar tadi tu merujuk kepada saiz peralatan dalam sistem kosong solar. Sebagai contoh, kapasiti bateri, rating solar charge controller dan juga saiz solar panel. Ataupun kalau tuan-tuan bercadang untuk gunakan peti ais ni dengan portable power station, kita kena tahu dulu keperluan penggunaan tenaga oleh peti ais ni barulah kita boleh pilih yang mana satu portable power station yang sesuai dengan keperluan kita. Baru nak test hujan pula terpaksa pindah tempat. Nasib baiklah ni tak berat sangat. Yang ni model Apiku CX40 dia punya berat cuma 11 kilo saja. Okey, untuk testing yang pertama. Sekarang ni peti ais ni dalam keadaan off. Saya dah offkan 2 hari lepas dan masa dekat rumah saya dah buka supaya semua kesejukan tu semua hilang. Sekarang ni peti ais ni memang tak sejuk ibarat macam sebuah kotak saja. dan testing yang kita nak buat ni testing yang pertama kita nak tengok berapa jumlah tenaga dalam watt hour yang kita perlukan untuk kita sejukkan peti ais ni daripada suhu yang ada sekarang ni kepada 4 darjah celsius dan kenapa 4 darjah celsius kejap lagi saya akan share dalam video ni juga untuk pastikan ujian ni tepat kita kena masukkan barang-barang yang biasanya kita akan sejukkan dengan menggunakan peti ais dekat sini kita ada 6 botol air mineral 1.5 liter jus, dua tim minuman, sosis, vitagen dan juga nugget. Dan kapasiti peti ais ni maksimum adalah 40 liter. 40 liter ni bersamaan dengan mini bar fridge yang biasanya kita ada dekat hotel tu, mini bar tu, saiz dia lebih kurang sama. Yang ni 40 liter, mini bar tu mungkin dalam 40, ada yang 45, ada yang 55 liter. Yang ni cuma 40 liter saja. Okey, sebelum kita masukkan barang ni, kita kena pastikan kat dalam fridge ni dia ada drain hole. Fungsi drain hole ni lah untuk keluarkan air. Contoh kalau macam kita nak cuci fridge ni. Bila air dah penuh, kita boleh buka drain hole ni dan air boleh keluar kat sini. Jadi kita kena pastikan drain hole ni ditutup dengan rapat. Barulah kita masukkan barang dekat dalam ni. Saya keluarkan dulu ni, lebih mudah. di atas ni ok ok sedikit info pasal peti ais ni peti ais ni dia sama macam peti ais dekat rumah kita dekat rumah kita kita ada fridge dan juga freezer freezer tempat yang beku yang kita buat ais batu tu dekat atas biasanya dekat atas lah yang tu adalah freezer untuk beku dan peti ais ni kita boleh pilih sama ada kita nak jadikan dia freezer ataupun fridge dan ada model yang dia dual zone maksudnya dia ada partition dekat dalam ni sebelah kita boleh buat freezer sebelah kita boleh buat fridge tapi yang model CX40 ni yang ni cuma single zone dia tak ada partition jadi kalau tuan-tuan perlukan dual zone nak sejuk dan beku tuan-tuan kena cari model yang ada dual zone saya akan letakkan link kat bawah lah, dekat video description model mana yang ada dual zone tapi untuk yang ni cuma single zone kelemahannya kita cuma boleh set satu temperature sajalah sama dia nak beku ataupun nak sejuk saja. Untuk power source kita akan gunakan bateri ni. Ini bateri SLA jenis AGM 12V 105mAh. Inilah bateri yang saya gunakan dalam sistem kuasa solar. Dan bateri ni juga sesuai untuk kita pasang dalam camper van. Dan gunakan dual battery charging system untuk camper van. Untuk video tu boleh tengok link kat atas ni. Ok, untuk sambungan kabel. Yang ni saya punya power meter. Saya dah pasang power meter. Sebelah sini ada cigarette lighter port. Dan yang sebelah ni kabel. Kabel ni kita akan pasangkan pada bateri. Kemudian lagi satu kabel Ini memang aksesori yang datang bersama dengan peti ais ni Ini untuk kita sambung kepada peti ais Dan hujung lagi satu ni Kita ada cigarette lighter port Sebab itulah peti ais ni Kalau tuan-tuan tak ada sistem kuasa solar Tak ada power station Tak ada masalah Sebab kita boleh hidupkan peti ais ni Dengan menggunakan cigarette lighter port dalam kereta kita Dan voltage yang dia boleh terima Sama ada 12V ataupun 24V Yang tadi tu kalau kita nak onkan peti ais ni Dalam kereta kita Dalam kenderaan kita gunakan cigarette lighter port Tapi kalau dekat rumah kita boleh gunakan AC adapter yang datang sekali juga bersama dengan peti ais ni untuk kita hidupkan peti ais ni dekat rumah. So ni kita sambung kat plug, kemudian kita boleh hidupkan peti ais ni. Sambungannya dekat sini. Kita sambungkan power meter kepada bateri dulu. Dan kalau tuan-tuan berminat dengan DC power system dengan sistem kuasa solar, tuan-tuan boleh tengok link video dekat atas ni saya ada sediakan full tutorial tentang sistem kuasa solar. Dan kalau tuan-tuan tengok video tu lebih mudah untuk tuan-tuan faham apa yang saya tengah buat sekarang ni. Voltage bateri 12.9V Kita reset 2 meter ni Ok semua dah kosong-kosong Kita sambungkan kabel pada peti ais Dekat sini pun tuan-tuan boleh nampak Input adalah 12V ataupun 24V Kita sambungkan pada secret lighter port Peti ais dah running Saya akan turunkan dia punya temperature Oh sorry dia memang ada 4 lah Ok sekarang ni saya dah set temperature pada 4 darjah Celsius. Suhu yang 24 darjah Celsius ni adalah suhu dalam peti ais ni sekarang. Kompresor pun dah running dan kompresor ni dia akan running sampai lah dapat suhu 4 darjah Celsius. Kemudian kompresor tu akan mati. Bila suhu dah naik balik lebih pada 4 darjah Celsius, kompresor tu akan jalan semula. Macam itulah cara peti ais ni berfungsi. Kompresor tengah running full capacity untuk turunkan suhu tadi kepada 4 darjah Celsius. Dan dengan suhu 4 darjah Celsius ni sama dengan peti ais kita dekat bahagian bawah. Dekat bahagian chiller ataupun tempat freeze saja tu. Tempat sejuk saja dia bukan beku. Sebab itulah saya set pada 4 darjah Celsius. Tapi kalau nak beku, kena letak pada negatif 16 darjah Celsius. Dan saya rasa kalau pergi camping tak perlu kot kita nak bekukan makanan. Kecuali lah kalau kita camping untuk tempoh masa yang lama. Sebulan, dua bulan haa, memang kita kena bekukan ayam ataupun daging tu. Dan untuk situasi tu lebih elok kalau kita beli yang dual zone. Maksud ada dual zone. Satu beku, satu sejuk saja. Satu kita boleh set negatif 16 darjah Celsius. Dan lagi satu kita boleh set pada 4 darjah Celsius. Dan fridge ni saya dah try memang boleh kita set pada suhu negatif 16 darjah Celsius. Memang kita boleh dapat dengan freezer ni. Ok, dah running selama 23 minit. Suhu sekarang dah 11 darjah Celsius. Ok, sekarang ni kita dah running selama 40 minit. Suhu sekarang dah 7 darjah Celsius. Watt hour, 46 watt hour. Okey, lagi satu benda penting yang saya nak share dengan tuan-tuan tentang cara nak gunakan fridge ni. Okey, macam ni. Katalah tuan-tuan pergi camping pada besok harinya. Untuk menjimatkan penggunaan tenaga daripada power station ataupun apa-apa bekalan kuasa yang tuan-tuan gunakan dekat campsite nanti. Dekat rumah, tuan-tuan boleh masukkan tiap siap barang yang nak bawa pergi camping tu. Ikan ke ayam ke apa saja, masukkan dalam ni. Kemudian kita onkan fridge ni pada suhu yang kita nak. Pada contoh 4 jam Celsius. Tapi, dia punya power source kita gunakan AC adapter kita orang kan guna power TNB yang ada dekat rumah kita jadi besok yang tu masa kita nak pergi camping peti ais ni dah sejuk dan secara tak langsung kita boleh jimatkan penggunaan tenaga berbanding kalau kita bawa peti ais pergi campsite dekat campsite baru nak masukkan barang baru nak on jadi penggunaan tenaga tu lebih banyak dekat rumah tak ada masalah kalau kita gunakan power daripada TNB tapi dekat campsite kita kena jimatkan penggunaan tenaga jadi sebab itulah the best practice dekat rumah kita masukkan barang kita hidupkan dulu peti ais biar dia sejuk dulu dan besok tu masa kita nak bergerak ke campsite kita angkat dia pun dah dalam keadaan sejuk dan untuk perjalanan yang dekat Contoh dalam jarak 1 jam ataupun 2 jam Tuan-tuan angkat masuk dalam kereta Sampai campsite nanti Peti ais ni masih lagi sejuk Suhu mungkin akan naik sikit Mungkin dalam 5 ataupun 6 darjah celsius saja Tapi dalam ni masih lagi sejuk Tapi kalau untuk perjalanan yang jauh Contoh 4 hingga 5 jam Apa yang tuan-tuan boleh buat Tuan-tuan boleh hidupkan peti ais ni dalam kereta Dengan menggunakan cigarette lighter pot Tapi jangan risau enjin takkan jadi berat sebab kompresor ni dia takkan sedia-sedia running bila suhu naik baru dia akan hidup bila suhu dah sejuk dah sampai empat darjah celsius kompresor tu akan mati dan dia takkan drain sebarang tenaga daripada kereta tuan-tuan itu salah satu contoh cara untuk menjimatkan penggunaan tenaga dengan peti ais ni yang kedua kalau kita nak sejuk tu kekal lebih lama apa yang tuan-tuan boleh buat ini petua daripada Best Wing solution company yang jual peti ais ni dan kalau tuan-tuan nak beli ni saya akan letakkan link dekat bawah dekat video description apa yang diorang bagi tahu? Salah satu teknik yang boleh buat, contohnya boleh ambil dua botol air mineral, bekukan air tu, letak dalam ni. Jadi dekat dalam ni akan jadi lebih sejuk dan sejuk tu akan tahan lebih lama. Kompresor pun dah stop running, kita tengok suhu. Suhu pun kita dah dapat 4 darjah Celsius dan yang paling penting kita nak tengok berapa jumlah tenaga untuk kita dapat 4 darjah Celsius ni. Kalau kita tengok pada power meter sekarang, voltage bateri 12.7 volt. Tadi masa kompresor tengah running, voltage turun kepada 12.5 volt sebab itu normal untuk bateri bila ada load dia akan ada voltage drop. Kemudian sekarang ni dalam keadaan di mana peti air ni masih lagi hidup tapi kompresor dah tak running, kompresor dah stop, penggunaan tenaga sekarang 0.5 W dan current 0.04 A. Dan untuk kita turunkan suhu kepada 4 darjah Celsius tadi, kita ambil masa 1 jam 19 minit dan yang paling penting penggunaan tenaga untuk dapatkan suhu 4 darjah Celsius tadi adalah 92.85 dan untuk ni kita genapkan kepada 93 watt hour. Tempoh masa dan juga jumlah tenaga yang diperlukan tadi juga bergantung kepada suhu sekeliling. Kalau dekat tempat ni suhu tinggi, PTS ni akan lambat sejuk. Maksudnya lambat untuk kita dapat 4 lajar Celsius. Jadi dia akan perlukan masa yang lebih lama untuk running, untuk kompresor running. Dan dia akan perlukan jumlah tenaga yang lebih banyak. Dan sama juga untuk dia maintain suhu ni kepada 4 lajar Celsius ni. Kalau kawasan ni kawasan panas, suhu tinggi, dia akan lebih kerap running. Maksudnya kompresor ini akan selalu lebih kerap dia akan jalan. Jadi bila kompresor kerap jalan, penggunaan pun akan jadi lebih tinggi. Jadi kita kena ingat suhu sekeliling juga mainkan peranan untuk menentukan jumlah penggunaan tenaga daripada power station ataupun sistem kuasa solar kita. Jadi seelok-eloknya, peti ais ni jangan letak di bawah tempat yang terlalu panas. Semakin sejuk kawasan kita ni, semakin sikit penggunaan tenaga oleh peti ais ni untuk maintain suhu 4 darjah Celsius nanti. Jadi sekali untuk second test, untuk second test ni saya nak tengok berapa jumlah tenaga yang diperlukan untuk maintain suhu 4 darjah Celsius ni selama 1 jam. Kemudian barulah kita akan dapat jumlah penggunaan peti ais ni dalam tempoh masa satu hari dalam watt hour. Okey, untuk second test pula kita nak tengok berapa jumlah tenaga yang diperlukan untuk maintain suhu 4 darjah Celsius ni. Jadi kita akan test jumlah penggunaan tenaga oleh peti ais ni untuk maintain suhu 4 darjah Celsius untuk masa satu jam. terus saya akan reset power meter ni. Jadi untuk testing ni kita akan running stopwatch. Ok kompresor stop ni dah kali kedua kompresor ni running Ok dah setengah jam jumlah penggunaan tenaga sekat ni 25.35 watt hour Ok ni kali ketiga kompresor ni running Ok kompresor dah mati ni kali ketiga dia mati Okey dah cukup 1 jam 60 minit dan kita cabut sambungan kepada peti ais. Untuk jumlah penggunaan tenaga untuk 1 jam 33.68 watt hour dan total running time untuk kompresor ni dalam tempoh masa sejam ni cuma 30 minit 39 saat. Dan kapasiti bateri cuma 2.71 mAh saja. Okey, apa yang kita dapat simpulkan daripada testing tadi? Yang pertama untuk masa 1 jam kita perlukan 33.68 watt hour. Dan kalau untuk satu hari kita daratkan dengan 24 jam So kita perlukan 808.32 watt hour Kalau 808.32 watt ni memang tinggi Tapi tuan-tuan kena ingat Kita test ni pada pukul 1 tengah hari Cuaca memang panas Saya pun berpeluh Sebab itulah penggunaan kita tinggi Tapi kalau kita nak keputusan yang lebih tepat Kita kena buat testing selama 24 jam Barulah kita akan dapat jumlah kapasiti yang sebenar Kita kena ambil kira Sebab pada waktu pagi cuaca sejuk, kompresor akan kurang berjalan. Dia, dia akan kurang running. Jadi penggunaan tenaga kita lebih kurang. Semua juga lewat petang dan pada waktu malam, cuaca sejuk, kompresor akan lagi kurang running dan kita akan lebih jimat penggunaan tenaga. Tapi bagus juga kalau kita test pada waktu tengah hari ni, kita boleh tahu maksimum penggunaan tenaga daripada peti ais ni. Untuk penggunaan sebenar, tuan-tuan jangan risau, penggunaan ni takkan lebih daripada 800 watt hour dan sebelum ni saya pernah try dengan power station ini Bluetti AC50S saya pernah running fridge ni dengan power station ni selama lebih daripada 1 hari lebih daripada 24 jam tak ada masalah sebab masa testing tu peti ais dekat dalam rumah dekat dalam store dan bilik tu agak sejuk kompresor kurang jalan sebab itulah power station ni boleh bertahan selebih pada satu hari. Yang ni dia punya kapasiti cuma 500 watt hour saja. Dan dalam bilik yang sama juga saya pernah hidupkan peti ais tu selama 5 hari dengan menggunakan Blue Yeti AC 200P ni. Dan untuk power station pula, ini power station yang saya pernah review sebelum ni, yang bawah ni AC 200P, kapasiti bateri 2000 watt hour dan maksimum output untuk AC 2000 watt. Yang atas ni AC 50S yang ni kapasiti 500 watt hour dan maksimum output untuk AC adalah 300 watt. Dan sekarang ni tuan-tuan boleh beli power station ni dekat Lazada. Dekat bawah nanti dekat video description saya akan letakkan link untuk tuan-tuan beli power station ni dekat Lazada. Jadi lebih mudah untuk tuan-tuan buat pembelian berbanding dengan sebelum ni. Sebelum ni tuan-tuan kena place order dekat website dekat Filipina. Kemudian dia akan ship daripada warehouse Malaysia dekat Jinjarum dia akan post kepada tuan-tuan. Tapi sekarang ni lebih mudah sebab kita boleh gunakan platform Lazada. Untuk beli, tuan-tuan boleh tengok link dekat bawah dekat video description. Saya akan letakkan link untuk tuan-tuan beli power station ni. Dan juga kalau tuan-tuan berminat dengan solar panel. SP120, 120 watt foldable double solar panel. Dan untuk skeping solar panel ni, dia sesuai untuk AC50S ni. Sebab AC50S ni maksimum power adalah 120 watt dan solar panel ni 120W memang saiz yang sesuai yang ni pun saya akan letakkan link kat bawah dekat video description memang mudah untuk kita guna dan berat solar panel ni cuma 4kg lebih saja. nampaknya sampai setakat ni saja untuk video kali ni jangan lupa like dan subscribe youtube channel Kopolik Malaysia jumpa lagi Assalamualaikum